Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Wan Nur Syakira dalam 15 minit MMTV edisi 30 Oktober 2025. Kita ke berita utama. Malaysia tidak pernah berdiam diri dalam isu kemanusiaan di Palestin. Sebaliknya tampil membawa suara dunia menuntut keadilan dan keamanan yang berkekalan di Gaza secara berdepan dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Menerusi satu hantaran di Facebook, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, beliau telah menggunakan kesempatan penuh dengan menyampaikan pendirian tegas Malaysia agar AS memainkan peranan dalam memastikan rejim Israel mematuhi kencatan senjata dan menghentikan kekejaman terhadap rakyat Palestin. Anwar sebelum ini turut menyambut baik pelan komprehensif Amerika Syarikat untuk menamatkan konflik Gaza. Ujarnya, pelan itu telah memberikan dunia satu sinar harapan di mana walaupun dalam konflik paling rumit, diplomasi dan keazaman masih mampu menang. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim diiktiraf sebagai tokoh Muslim paling berpengaruh ke-10 dalam edisi 2026 buku The World's 500 Most Influential Muslims yang diterbitkan oleh Pusat Kajian Strategik di Raja Islam RISSC Jordan. Kenaikan Anwar ke tangga ke-10 daripada kedudukan ke-15 tahun lalu 2025 dalam kategori sama mencerminkan pengiktirafan antarabangsa terhadap kepimpinannya serta kedudukan Malaysia di peringkat global. Dalam penerbitan buku berkenaan, Anwar disenaraikan antara 50 tokoh muslim paling berpengaruh di dunia bersama-sama tokoh lain seperti Emir Kata, Sheikh Tamin bin Hamad Al Tani yang menduduki tempat pertama, Raja Arab Saudi Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke-8 dan Presiden Indonesia Prabowo Subianto 15 penilaian ini dibuat berdasarkan pengaruh tokoh muslim yang didefinisikan sebagai kemampuan untuk membawa perubahan ketara dalam dunia Islam atau dalam kalangan umat Islam sama ada dari aspek budaya, ideologi, kewangan, politik atau bidang lain dengan impak dilihat sebagai positif atau negatif bergantung perspektif Dua anak ketua pegawai eksekutif COGISB Holding sedian berhad, Nasiruddin Muhammad Ali didakwa di Mahkamah Magistrat Seri Manjung perak hari ini atas tuduhan mengurung seorang lelaki pada lima tahun lalu. Mengikut pertuduhan, Muhammad Suhai 42 tahun dan Muhammad Urwah 33 tahun melakukan perbuatan itu secara bersama pada November 2020 hingga Disember 2020 di asrama pekerja pasar raya Ikuan Manjung, nombor 98 tingkat atas pusat bandar Seri Manjung, Perak. Mereka secara salah telah mengurung Muhammad Iklas Asim Suhaimi Ismail 35 tahun selama sebulan di lokasi berkenaan. Bagaimanapun, kedua-duanya yang tidak mempunyai pekerjaan tetap mengaku tidak bersalah. Magistrat Fakro Razi Abdul Hamid pula menetapkan jaminan RM3,000 seorang dengan penjamin dan sebutan semula kes tersebut ditetapkan pada 17 Disember hadapan. Seorang wanita kini berada dalam keadaan kritikal manakala anak perempuannya cedera parah selepas ditetap menggunakan parang oleh suaminya di sebuah kawasan perumahan di Sibu kira-kira jam 7 pagi semalam. Ketua Polis Daerah Sibu ACP Zukipri Suhaili dalam satu kenyataan memberitahu bahawa mangsa anak perempuan berusia 20 tahun telah menghubungi talian kecemasan memaklumkan kejadian yang menimpa mereka. Mangsa wanita masih dirawat di unit rawatan rapi ICU di Hospital Sibu manakala anaknya yang cedera parah di bahagian kepala dilaporkan dalam keadaan stabil. Suspek seorang lelaki berusia 57 tahun telah melarikan diri sejurus selepas kejadian namun tangkapan berjaya dilakukan oleh pasukan khas IPD Sibu di kawasan Kenowit pada pukul 4.15 petang. Tuturuk ini direman di Mahkamah Sibu hari ini bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 326 Kanun Kesiasaan dan motif sebenar kejadian masih dalam siasatan. Musik. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Nasib ibu kanak-kanak Allah Yarham Zain Rayyan Abdul Matin atas pertuduhan mengabaikan anaknya akan diketahui esok di Mahkamah Session Petaling Jaya. Keputusan sama ada Ismanira Abdul Manaf 30 tahun disabitkan atau dibebas di akhir kes pembelaannya akan ditentukan oleh Hakim Dr. Shah Liza Warnoh yang telah mendengar keterangan keseluruhan saksi. Sebelum ini, dalam hujahan bertulis pihak pembelaan menghujahkan keterangan Ismanira bukannya satu penafian kosong semasa wanita itu membela diri sebaliknya keterangan menunjukkan apa yang dikatakan wanita, wanita itu adalah konsisten selain tidak membuat fikiran terkemudian semasa memberi penjelasan. Sementara itu, pasukan pendawaan pula menghujahkan keterangan ikut keadaan menunjukkan semasa Allahyarham Yarham Zain berada di bawah jagaan Ismanira, tertuduh telah mendedahkan kanak-kanak itu kepada kemungkinan berlakunya kecederaan. Pada 21 Julai lalu, Ismanira diperintah membela diri manakala suaminya Zaim Ikhwan Azhari dilepas dan dibebaskan atas pertuduhan mengabaikan anak mereka dua tahun lalu mengikut pertuduhan pindaan Ismanira 30 tahun sebagai orang yang mempunyai pemeliharaan terhadap anak mereka Zain Ryan Abdul Matin yang berusia 6 tahun ketika kejadian didakwa bersama-sama mengabaikannya dengan cara yang mungkin menyebabkan mengalami kecederaan fizikal. Berita hiburan Pelakon muda Putri Balkis 18 tahun berkongsi foto eksklusif majlis pertunangannya bersama jejaka pilihan hati yang dikenali sebagai Didi berlangsung pada 12 Ogos lalu melalui hantaran di Instagram miliknya. Dalam hantaran tersebut, beliau turut memuat naik nukilan surat penuh makna daripada ibunya Nur Ashikin Muhammad Aziz yang mencuri perhatian ramai apabila ditulis dengan baik penghargaan dan harapan terhadap ibu dan anak. Antara petikan surat itu berbunyi, Anda cinta dan pengorbanan adalah wasiat terakhir buatmu, maka berlarilah mengejarnya. Belajarlah dari beban yang ditinggalkan oleh rantai waktu. Nur Ashikin dalam tulisannya turut mendoarkan agar anaknya sentiasa kuat menghadapi cabaran dengan harapan moga setiap penantian diganti dengan kemenangan, tiada tolak tandingan serta moga setiap tangisan dan raungan diganti dengan cinta paling dalam. Kita ke berita dunia, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump berkata pertemuan beliau dengan pemimpin China Xi Jinping hari ini berjaya menghapuskan halangan nadir bumi. Ujarnya, kedua negara telah memeterai satu perjanjian perdagangan selama setahun yang akan dirundingkan semula pada setiap tahun mengenai bekalan mineral kritikal itu. Untuk rekod, China menguasai monopoli logam nadir bumi yang penting untuk termasuk peralatan rumah, kenderaan, tenaga dan juga senjata. Semasa lawatan ke rantau Asia, Trump juga menandatangani perjanjian dengan Jepun bagi mendapatkan bekalan mineral kritikal dan nadir bumi. Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump mengarahkan Jabatan Perang untuk memulakan ujian senjata nuklear dengan serta-merta. Arahan itu dibuat susulan pengumuman Presiden Rusia Vladimir Putin yang berjaya mendakwa Moskow menguji drone bawah air berkuasa nuklear. Trump berkata keputusan tersebut bagi memastikan keupayaan ketenteraan AS kekal mendahului kuasa besar lain menjelang pertemuannya dengan Presiden China Xi Jinping di Korea Selatan. Sementara itu, beliau turut menegaskan bahawa AS memiliki jumlah senjata nuklear terbanyak di dunia hasil usaha menaik taraf dan memperkukuh senjata pertahanannya. Anda peminat setiap utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Portal Hitler, Relevant dan MM2. Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sayang Berhad baru saja meluncurkan laman web ARAH. Wow, menariknya! Kalau anda nak tahu, arah ialah laman web yang menaraikan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web arah.my adalah sebuah laman senti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hitblend, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik saja anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my, semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari ara.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Berita ekonomi. Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW merancang memperkenalkan tabika kemas khas untuk kanak-kanak autisme mulai tahun depan bagi memastikan golongan itu mendapat pendidikan awal yang sesuai dan inklusif. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata, Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas akan bekerjasama dengan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI dalam membangunkan modul kurikulum khas untuk pelaksanaan program tersebut. Ujarnya, langkah itu merupakan satu transformasi baharu dalam pendidikan awal kanak-kanak selepas kejayaan pelaksanaan Tabika Kemas Pratafiz sebelum ini. Jelasnya, jika peruntukan mencukupi, kerajaan menyasarkan setiap daerah mempunyai satu tabika kemas autism menjelang 2027 bagi mengurangkan beban kewangan ibu bapa. Beliau berkata demikian ketika membahaskan rang undang-undang RUU perbekalan 2026 peringkat dasar di Dewan Rakyat semalam. Kerajaan telah menaikkan peruntukan bagi skim jaminan kredit perumahan SK, SJKP kepada RM40 bilion ringgit selepas pengumuman tambahan sebanyak RM10 bilion ringgit melalui Belanjawan 2026. Langkah ini diambil bagi memastikan golongan tanpa pendapatan tetap turut mempunyai peluang untuk memiliki rumah pertama. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Korming menyatakan bahawa perluasan skim berkenaan menunjukkan komitmen kerajaan agar tiada rakyat yang tercicir daripada akses pemilikan kediaman. Melalui SJKP, kerajaan akan memberikan jaminan kepada pembiayaan pembelian kediaman supaya lebih ramai pembeli yang sebelum ini sukar memperoleh pinjaman bank diberikan peluang. Statistik terkini memperlihatkan bahawa lebih 93,000 permohonan telah diluluskan dengan jumlah pembiayaan yang dijamin hampir 22.14 bilion ringgit malah 67% menjadi milik pembeli rumah di bawah harga 300,000 ringgit. Berita sukan. Krisis Liverpool semakin parah apabila skuad kendalian Arne Slot tersingkir awal daripada Piala Liga selepas tewas 0-3 kepada Crystal Palace dalam aksi pusingan keempat awal pagi tadi. Dua jaringan pantas Ismail Lasar dan satu gol daripada Yerimi Pino memastikan kemenangan bergaya Palace sekaligus menambah derita Liverpool yang kini tewas enam daripada tujuh perlawanan terakhir. Dalam pada itu, Slot mengakui keputusan sukar terpaksa dibuat apabila menurunkan skuad muda bagi memberi tumpuan kepada pertemuan penting menentang Aston Villa, Real Madrid dan Manchester City dalam tempoh terdekat. Sementara itu, Liverpool kini sudah empat perlawanan Liga tanpa kemenangan dan ketinggalan tujuh mata di belakang pendahulu Arsenal manakala Crystal Palace mara ke suku akhir untuk bertemu Arsenal. Penganjuran kejuaraan motosikal dunia MotoGP di Malaysia bergantung kepada kelulusan Kementerian Kewangan MOF walaupun Kementerian Belia dan Sukan menyokong penuh usaha meneruskannya. Menteri Belia dan Sukan Hanahyo menjelaskan bahawa data pulangan ekonomi sebenar perlu dikemukakan bagi meyakinkan MOF bahawa pelaburan besar itu memberi manfaat kepada negara. Beliau menegaskan MotoGP bukan sekadar acara sukan, sebaliknya menjadi pemangkin ekonomi dengan menjana ribuan peluang pekerjaan serta menarik kehadiran pelancong ke Malaysia. Di samping itu, Hana turut berharap kontrak bersama penganjur Dorna dapat dilanjutkan kerana tanpa MotoGP, Malaysia akan kehilangan satu-satunya acara permotoran bertaraf dunia di Sepang. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jemaat 31 Oktober 2025 dan jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Wanu Syakira. Assalamualaikum dan jumpa lagi.